Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, pada video kali ni kita akan masuk pada topik integration of partial fraction. Okey, sebelum tu kita tengok dulu apa yang telah kita belajar, uh, pengetahuan sedia ada pada you all ya. Eh. Okey, di mana uh, partial fraction, ki, bila kita nak selesaikan partial fraction kita perlu tengok kepada denominator. Iaitu ada tiga jenis denominator, linear factor, repeated linear factor dan juga quadratic factor. Then uh, kita perlu pastikan soalan tu sama ada proper fraction ataupun improper eh pecahan wajar ataupun tak wajar. Tetapi untuk syllabus, syllabus uh, di BM2003 sungguh -sungguh, ataupun engineering matematik tu, okey kita hanya sentuh pada linear dan juga repeated linear vector. Kuadratik ni kita tak akan sentuh dan pada uh, silibus pada kali ini iaitu kita hanya sentuh pada proper fraction sahaja eh, tidak melibatkan improper fraction. Okey, so kita tengok pada example yang pertama. Okey, so untuk nak selesaikan soalan ni kita kena tengok dululah ada uh, punya denominator. So denom denominator yang ni iaitu x tambah 3, 2x tambah 4 denominator eh, penyebut dia ni. Okey, so ini adalah jenis linear. Okey, so jenis linear apa yang perlu kita buat? Langkah pertama iaitu kita pecahkan. Kita pecahkan dulu. Okey, kita selesaikan dulu ada uh, dia punya partial fraction eh sebelum kita selesaikan integration. Okey, so kita letak sini 2 3 tambah dengan 9x bahagi dengan x tambah 3 2x tambah 4, Okey, so kita pecahkan kepada A dan juga B. A per X tambah 3 tambah dengan B per 2X tambah 4. Okey, next kita akan darabkan dengan denominator. Denominatornya kat sini iaitu denominator pada soalan ni. Okey, kita akan darabkan kat sini eh. Saya letak sini. Kita akan darabkan ni semua sekali dengan X tambah 3 2x tambah 4. Okey. Awak kena darab masuk semua sekali ni. Darab masuk. Okey. Tak apa saya akan buat jalan kerja satu persatu. Okey. So kat sini. Bila kita darab masuk. Kita akan dapat sini 23 tambah 9x. Bagi dengan x tambah 3. 2x tambah 4. Okey. Darab dengan sini kan. X tambah 3. 2x tambah 4. Okey. Kemudian sama dengan a per x tambah 3. Darab dengan x tambah 3. 2x tambah 4. Okey. Tambah dengan b per 2x tambah 4. Okey. dengan x tambah 3. 2x tambah 4. Okey, ni pada contoh pertama saya tulis macam ni lah. Next contoh uh, saya tak perlulah tulis panjang-panjang macam ni eh. Okey, now kita boleh pemudahkan, kita potongkan dia. Sama kan, X tambah 3, X tambah 3, potong. Kemudian 2X tambah 4, 2X tambah 4, potong. So, yang tinggal kat sini adalah 23 tambah dengan 9X. Kemudian sama dengan, ok, kita potongkan lagi. Sini X tambah 3, X tambah 3. Ha, uh, so, dah tak boleh potong kan? Ok, So, A 2X tambah 4 yang tinggal eh. Tambah dengan, ok kita potongkan mana yang sama ni 2X tambah 4, 2X tambah 4. So, yang tinggal adalah B dan dengan X tambah 3. Ok, sekarang ni kita nak dapatkan A dan B. Kita nak dapatkan A dan B. So kita tengok pada denominator, pada denominator kita ada x tambah 3 dan juga x tambah 4. Pada denominator eh, denominator kita yang ni kan. Kita ada x tambah 3 dan juga 2x tambah 4. Okey, so untuk linear kita akan samakan uh, dia punya expression tu x tambah 3 kita akan samakan dengan sifar. Dan juga 2x tambah 4 tu kita akan samakan dengan sifar. So kita buat macam ni when Okay, so kita akan dapat sini uh, 2x sama dengan negatif 4. So, x sama dengan negatif 2. Okay, satu lagi. X tambah 3 sama dengan sifar. So, kita akan dapat x sama dengan negatif 3. Okay, bila dah sampai sini, kita gantikan masuk. Katalah saya assume ini adalah persamaan yang pertama. So, saya akan gantikan masuk. X sama dengan negatif 2 dan juga X sama dengan negatif 3 ni saya akan masukkan dalam persamaan yang pertama. Kita mulakan dengan yang ni. 2X tambah 4 sama dengan sifar. 2X tambah 4 dengan sama dengan sifar maksudnya kat sini saya letak sini 2X tambah 4 ni sifar. So kita tak mungkin akan dapat A. Sebab 2X tambah, sifar, 2X tambah 4 tu dah jadi sifar. So kita akan calculate untuk B saja. So yang ni awak akan menjimatkan masa lah. Menjimatkan masa awak untuk menjawab. Okay now kita gantikan masuk. Okay. 23 tambah dengan 9, X dia adalah negatif 2 sama dengan A tak mungkin akan dapat sebab 2X tambah 4 sama dengan sifar, so B tak dengan X, X dia negatif 2 eh negatif 2 tambah 3, ok so yang ni kita akan dapat 23 tolak 18 kita akan dapat 5 sini 5 sama dengan negatif B lah. Ok, so B sama dengan negatif 5. Ok, kita tengok pula bila X tambah 3 sama dengan sifar. Pada sebelah kanan pula eh. X sama dengan negatif 3. Ok, so yang ni kita padam. Ok, so yang X tambah 3 sama dengan sifar. Kita tengok mana X tambah 3. So inilah dia akan jadi sifar kan. So kita tak mungkin dapat B. So kita boleh abaikan B kita just calculate pada bahagian A. Okay, so kita gantikan dalam persamaan pertama, X sama dengan negatif 3. So, 23 tambah 9 dah dengan negatif 3. Okay, sama dengan A. Sini 2 dah dengan negatif 3 tambah 4. Okay, so 23 tolak dengan 27. Awak akan dapat sini negatif 4. Sama dengan ni negatif 6 tambah 4 negatif 2A. So A kita akan dapat negatif 4 bahagi negatif 2 Kita akan dapat A sama dengan 2 So kita dah dapat A sama dengan 2 Dan B sama dengan negatif 5 Ok kita tak boleh stop sampai sini Sebab ini adalah kita boleh selesaikan dia punya partial fraction Kita belum selesaikan integration Ok so kita masuk ambil balik soalan tadi Soalannya tadi adalah Ok saya buat kat sebelah sini lah eh Ok, soalannya tadi adalah 23 tambah 9X bahagi dengan X tambah 3, 2X tambah 4DX kan soalannya. Ok, so A2, B negatif 5. Sini dapat 2 per X tambah 3, tolak dengan 5 per 2X tambah 4 dx. Ha, so ni kalau kita pecahkan kita akan dapat macam ni. 2 sini 1 per x tambah 3 dx tolak dengan 5. Sini akan jadi 1 per 2 x tambah 4 dx. So kita boleh terus gunakan kaedah ln. Sebabnya ini adalah formula untuk ln kan. Ha, kita boleh gunakan kaedah formula ln. Di mana ln 1 per AX tambah B dx sama dengan 1 per A ln AX tambah B tambah C. Ini formula ln eh. Ok. So kita akan dapat sini 2 ln X tambah 3 tolak dengan 5 per 2 ln 2X tambah 4 tambah C. So ini jawapannya. Okey, habis untuk example yang pertama. Okey, kita sambung pada example yang kedua. Okey, example yang kedua, kalau kita tengok soalan ni, x2 bahagi dengan x tambah 1, x2 tolak dengan 2x tambah 1. Okey, kita perhatikan betul-betul pada soalan ni, x2 minus 2x plus 1 ni, yang ni eh. Kalau boleh difaktorkan, kita kena faktorkan. Okey, so kat sini saya tukarkan bentuk dia punya solution eh. Ok, so saya buat sini x square bahagi dengan, ok sini x tambah 1. Ok, kemudian yang x square minus 2x plus 1 tu bila saya faktorkan saya dapat x tolak 1 kuasa 2. Ok, boleh uh, ni lah kalau tak tahu nak faktor, you all boleh tekan calculator macam mana nak faktorkan Okey, uh, dapatkan nilai X eh, quadratic equation dapatkan nilai X. Okey, lepas tu uh, awak akan dapatlah X sama dengan 1. So, X sama dengan 1, so, maksudnya X tolak 1, kuasa 2. Awak, Sebab awak akan dapat X1, 1, S2 pun dapat 1. Maksudnya ada 2 nilai X dekat situ. Okey, kemudian uh, kita identify kat sini, X tambah 1 tu adalah linear. X tambah 1 linear dan X tolak 1, kuasa 2 tu adalah repeated linear. Okay, so kita pecahkan. So kita akan dapat sini A per X tambah 1 tambah dengan B per X tolak 1 tambah dengan C bahagi per X tolak 1 kuasa 2. Sebab dia berulang 2 kali. Okay. Next kita darabkan dengan kita darabkan dengan dengan ni eh yang bawah ni. Okey. So kita darabkan dengan denominator dia Kita darab dengan X tambah 1 X tolak 1 kuasa 2 Ok so awak boleh darabkan masuk okay, So bila darab masuk uh, Kita akan dapat sini X kuasa 2 sama dengan Ok awak darab masuk je eh Okey, ni uh, bila saya dah masuk ni saya boleh potong. Saya dah masukkan. Okey, so habis kat situ. Okey, kemudian kita darabkan pula dengan yang ni. Okey. So yang tinggal kita potong x tambah 1 ni, x tambah 1 ni kita potong. Okey, so yang tinggal adalah a x tolak 1 kuasa 2. Kan kita potong dengan ni kan? Okey. Ha, so yang tinggal X tambah, tolak 1 kuasa 2. Okey. Padan balik. Kemudian kita darabkan dengan B pula. Pada B pula. Kita darab dengan B. Okey. So X tolak 1 ni kita potong. So yang ini tinggal 1 lah. Kita dah potong kan. So tinggal, uh, dia tinggal X tolak 1 kuasa 1. Okey. Tambah dengan B X tambah 1 X tolak 1. Okey. Kemudian tambah dengan. Padam sikit eh. Okey. Tambah dengan. Kita daratkan lagi. Dengan C. Okey. C. So ini kuasa 2. Yang ni pun kita potong lah. Okey. So bahagian C. Tinggal C. darab dengan X tambah 1. Okey. So ini yang kita dapat. Bila kita ni kan. Okey. So uh, untuk. Korang uh, uh, ni. Uh, untuk repeated linear. Okay, seelok-eloknya so kita expand dulu. Bila Sebab kita tahu kita ada kat sini, kita punya denominator sini. Kita ada linear. Ni linear. Dan satu lagi kita ada repeated linear. Ni repeated linear saya highlight kuning. Okay, so bila kita ada repeated linear, maksudnya kita confirm akan gunakan yang expansion daripada persamaan ni lah. Okay, so uh, better kita expand dulu. Tapi kalau tak nak expand pun tak apalah. Okey tak apalah kita tak expand dulu. Kita selesaikan dulu. So kita ambil dulu yang mana linear. Yang mana linear kita ambil dulu. Saya bulatkan dulu yang linear. Okey ni eh. Persamaan yang bawah dia denominator yang linear saya bulatkan. Yang kita nak samakan dia dengan sifar. Okey so kita buat sini. X tambah 1 sama dengan sifar. Okey lepas tu sebelah lagi sini. sini. Uh, when x minus 1 sama dengan sifar. Okay, so sini kita akan dapat x sama dengan negatif 1, yang ni x sama dengan 1. Okay, kita tengok dulu yang bila x tambah 1 sama dengan sifar. Okay, so kita tahu x tambah 1 sama dengan sifar. So kita cari mana yang ada x tambah 1. Yang ada X tambah 1 adalah kat sini kan pada B ni ada X tambah 1 dan C ni ada X tambah 1. Maksudnya pada B ni kita akan dapat sifar sini kan. X tambah 1 ni kita dapat sifar. Okay, so kita tak akan dapat nilai B dan juga nilai C. So, tak perlulah calculate. Sebab nanti B, X tambah 1 ni sifar. Sifar dengan X tam, uh, tolak 1 ni, kita akan dapat sifar. So, kita akan dapat B tu sifar. So, tak perlu calculate untuk B dan juga C. Ni untuk jimatkan masa. Okay, so yang X sama dengan negatif 1 ni, kita just masukkan dalam A dan juga persama, uh, X square tu lah, yang dekat sebelah kiri tu eh. Okay, so kita masukkan sini negatif 1 kuasa 2 sama dengan a negatif 1 tolak 1 kuasa 2 so kita akan dapat 1 sama dengan ni negatif 1 negatif 2 kuasa -2, -2, 2 kita akan dapat 4 a so a sama dengan 1 per 4 ok next kita masuk pada yang sebelah pula x tolak 1 sama dengan sifar x sama dengan 1 ok so saya padam ni Okay, so kita tengok mana yang ada X tolak 1. Mana yang ada X tolak 1 tu kita highlight kan. Yang ada X tolak 1. sini ada X tolak 1. Pada A pun ada X tolak 1. Maksudnya dekat sini, uh, kita tahulah sini kita akan dapat sifar. Sini pun sifar. So, kita tak mungkin dapat A dan tak mungkin dapat B. So, tak perlu calculate untuk A dan B. Kita just masukkan X sama dengan 1 ni dalam X square dan juga pada C. Okey, kita masukkan pada sebelah kiri tu x uh, x square, so 1 kuasa 2 tak perlu tulis pun tak apa kuasa 2 tu sebab 1 kuasa apa-apa pun akan dapat 1. Okey, lepas tu c 1 tambah 1. So kita akan dapat 1 sama dengan 2c so c sama dengan 1/2. Okay. Now kita dah dapat A dan juga C. Yang kita belum dapat adalah B. Okey, ha, ni yang saya cakap tadi. Untuk B, awak kena expand daripada katalah ni tadi saya assume ni sebagai persamaan satu kan. So, persamaan satu ni kita kena expandkan dia supaya kita uh, dapatkan nilai B. Untuk kita dapatkan nilai B. Okey, ha, so kita expand, kita akan dapat sini. X square sama dengan A Ni x square tolak dengan 2x tambah 1. Okey, tambah dengan b x tambah 1 dah dengan x tolak 1 dia akan jadi a yang ni x kuasa 2 tolak 1 tambah dengan c x tambah 1. Okey. So kita dapat macam ni. Okey, yang ni kalau awak tak tahu B ni nak expand ni, eh, ni yang ni boleh hafal ni sebenarnya daripada kalau ikutkan dulu uh, formula X tambah Y, X tambah Y, X tolak Y, dia akan jadi X kuasa 2 tolak Y kuasa 2. Ha, uh, inilah formula ni eh. Okey, ataupun kalau nak expand satu-satu pun boleh je. Kalau awak nak expand kan, awak nak buat macam ni pun boleh X X, daripada x y x. dengan y, y. dengan x, y. dengan y pun boleh. Awak akan dapat jugalah jawapan macam tu eh untuk yang B. Okey. Kemudian apa kita buat seterusnya? Okey, nak dapatkan B kan? Okey, so kita tengok pada B, saya highlightkan B kat sini. B ni, okey. Pada B kita ada x square dan juga constant. Kita ada x square dan juga constant. So kita boleh pilih Coefficient ataupun perkali x2 ataupun kita pilih constant. Perkali x kuasa, kuasa sifar. Awak boleh pilih sama ada perkali x kuasa 2 ataupun perkali x kuasa sifar. Okey, katalah saya nak pilih kat sini. Saya nak pilih coefficient x eh. Eh coefficient x2. Coefficient x2 untuk apa? Untuk kita dapatkan b. Kita tengok pada b. Pada b cuma ada x2 dan juga 1 ni maksudnya 1. Dat dengan X kuasa sifar. Maksudnya, per kali X kuasa sifar lah. Ok, so coefficient X square kita tengok eh. Untuk nak dapatkan B. Ok, kita tengok sebelah kiri per, uh, per kali X square dia adalah 1. So, letak sini 1 sama dengan pada A per kali dia 1. 1, 1 dat dengan A dapat 1A. Ok, pada B ada 1X square per kali dia 1 kan. Ok, so 1B. Satu tu tak perlu tulis pun tak apa. Okey, pada C tak ada. Okey, so kita akan dapat 1 sama dengan A tambah B. So kita nak dapat B sama dengan apa? Okey. So B sama dengan 1 tolak A. Sama dengan A tadi kita dah dapat kan? A adalah 1.4. So 1 tolak 1 per 4. Okey, so kita akan dapat B sama dengan 3 per 4. Okey, Ataupun katalah you all tak nak guna perkali X kuasa 2. Tak nak guna coefficient X square. Kita nak guna X kuasa sifar pun boleh. Kalau nak gunakan perkali X kuasa sifar. Okay. So, saya buat sini coefficient X kuasa sifar. Okay. So, tengok daripada start dengan sebelah kiri. Pada sebelah kiri ada tak? Pada sini. Ada tak? Tak ada kan? Okay. So, kita letakkan situ sifar sama dengan okey pada a pada a kita ada pada a kita ada ni kan eh uh, eh pada a silap pada a kita ada satu tu sini pada a kita ada satu okey so letakkan situ satu a satu dar dengan a dapat a pada b pun kita ada satu pada b kita ada negatif 1 so negatif 1 dar dengan b dapat negatif b tolak B. Pada C pun sama juga. Pada C kita ada sini. Okey, so pada C pun satu perkali dia. So, tambah dengan satu C. Okey, sekarang ni tujuan kita nak dapatkan B kan. Okey, so jadikan B tu sebagai dia punya perkali rumus. Okey, so B sama dengan A tambah C. So, sama dengan A dia tadi satu per empat. Dan C dia adalah satu per dua. So bila kita selesaikan ni, kita akan dapat tiga per empat. Okay. Okay. So settle uh, untuk yang pecahan spiral ni dah habis. Okay, partial fraction dah settle. Okay, now kita nak integratekan dia. Uh, okay, soalannya tadi kan. Uh, so kita masukkan balik soalannya. Soalannya adalah. Tadi X kuasa 2. Tadi X kuasa 2. Okey. X kuasa 2 bahagi dengan X tambah 1. Sini X square tolak dengan 2X plus 1 dx X. Okey. So, sama dengan tadi kita dapat tadi A per X kan? kita masukkan balik tau kita masukkan balik dalam sini yang kita dah, yang kita ni yang kita buat ni tadi ha kita masukkan balik ni eh okey so kita gantikan kita akan dapat sini 1/4 Eh, tadi 1/4 eh Eh, adalah 1/4 Okey. X tambah 1 tambah dengan 3 per 4. B dia adalah 3 per 4. B nya 3 per 4 per tadi apa? X tolak 1. Tambah dengan C nya tadi kita dapat C 1 per 2. 1 per 2. 1 per 2 X tolak 1. X tolak 1 kuasa 2 dx. Okey, sekarang ni kita nak integrate kan dia. Okey, macam mana nak buat? Okey. Buat pecah macam ni eh. Ni 1 per 4 X tambah 1 uh, dx tambah dengan 3 per 4 ataupun 1 per 4 ni saya bawa keluar lah. Ni, eh, lagi nampak. 1 4 Sini 1 Sini tambah dengan 3 per 4 Sini 1 per X tolak 1 dx Tambah dengan sini 1 per 2 Yang ni sebab X dia X tolak 1 kuasa negatif 2 So kita letakkan uh, Kita bawa ni atas 2, 2 ni buat keluar eh So jadi X tolak 1 kuasa negatif 2 dx Ha, lepas tu, bawalah kita integratkan dia. Okey, yang mana X, ta X tambah 1, okey, kuasa 1, X tolak 1, kuasa 1 ni, ni kita akan dapat ln. Okey, ingat balik formula ln. Formula ln iaitu 1 over AX tambah B DX sama dengan 1 per A ln AX tambah B tambah C. Okey, tu formula ln. Okey, so sini kita akan dapat 1 per 4 ln X tambah 1 tambah dengan 3 per 4 ln X tolak 1 Tambah dengan, ah, yang ni tak boleh jadi lon. Sebab apa? Sebab dia kuasa 2. Sini kuasa 2 kan? Okey, tak boleh jadi lon. Jadi dia jadi apa? Okey, so ini adalah composite function. So dia akan jadi X tolak 1, Negatif 2 tambah 1. Bahagi dengan A. A dia 1 tak perlu tulis. So, sini bawah ni negatif 2 tambah 1. Okey, tambah C. Okey, so jawapan akhir kita. Kita akan dapat. Sini 1 per 4. ln X tambah 1 tambah dengan 3 per 4 ln x tolak 1 tambah dengan 1 per apa, ni? Negatif 2 tambah 1, negatif 1. So, negatif lah sini. Ni negatif eh. So, negatif 1 per 2. Okey, yang ni negatif 2 tambah 1 pun kita akan dapat negatif. So, X tolak 1 tu duduk di bawah sebab apa sebab negatif 1 sini kita dapat negatif 1 kan so kita pindah ke bawah tambah c so ini jawapan untuk example yang kedua okey inilah soalan eh untuk example yang kedua okey kita sambung pada example yang ketiga okey untuk example yang ketiga kita tengok ada x square dekat situ di pada denominator ada x square. x square maksudnya adalah x darab dengan X. So, bila X darab dengan X, maksudnya X ni berulang dua kali. So, X square tu adalah repeated linear. Okay, so kita buat solution dia. Kita dapatkan dulu dia punya partial eh, partial fraction. Okay, 1 bahagi dengan X2, X square, X tolak 1 sama dengan A per X tambah dengan B per X kuasa 2 tambah dengan C per X tolak 1. Okay, kemudian kita darabkan dengan denominator dia. Yang ni. Okay, so kita darabkan dengan X kuasa 2, X tolak 1. Okay, so kita akan dapat sini 1 sama dengan. Ni, eh, saya darabkan masuk sini dapat 1. Kemudian daratkan sini, ni potong X. So, yang tinggal sini, pada sini tinggal 1 lah. Ok, so A, sini X kuasa 1, X tolak 1. Ok, tambah dengan B, yang ni pula eh. So, boleh potong ni X2 dengan X2 kat sini. Ok, so yang tinggal B, B, X tolak 1, tambah dengan C kuasa. Kita potong X tolak 1 dengan X tolak 1 ni kita potong so C X kuasa 2. Ok, kita nak dapatkan uh, nilai, kita nak dapatkan kita nak dapatkan A, B dan juga C. Ok, kita tengok pada uh, denominator, kita identify denominator mana yang linear. So, yang linear adalah X dan juga X tolak 1. Okey, so kita akan assume dua ni sebagai sifar lah. Kita akan assume dia eh. Kita assume. Okay. X sama dengan sifar. Okay. And X minus 1 sama dengan sifar. Okay. So, yang ni X minus 1. So, X sama dengan 1 eh. Okay. So, kita tengok bila X sama dengan sifar. Apa, uh, apa yang kita akan dapat? Bila X sama dengan sifar. Mana X tunggal awak letak sini sifar. Pada A dan juga pada C kan. Ada X kan, X tunggal. Kan? So, kita tak mungkin dapat A dan juga dapat C. Kita akan calculate untuk B. So, kat sini saya masukkan 1 sama dengan okay, B, okay, sifar tolak 1. So, sini negatif B sama dengan 1. So, B sama dengan negatif 1. Ok, kemudian kita tengok pada X tolak 1 sama dengan sifar. X sama dengan 1. So, kita tengok mana X tolak 1. X tolak 1 berada pada A dan juga pada B. So, kita tahu yang ni X tolak 1 ni tadi. Kita tahu dia sifar kan. X tolak 1 sifar. Kita dah assume dia sebagai sifar. Sini sifar. So, kita tak mungkin akan dapat A dan juga dapat B. So, kita akan calculate untuk C lah. Okay, so kita masukkan sini 1 sama dengan 1. C ni 1 kuasa 2. So kita dapat C sama dengan 1. Ok. Now kita nak dapatkan A. Bila nak dapatkan A, kita akan ambil daripada yang pertama ni, eh, ni equation ni, kita akan expandkan dia. Ok. So apa yang kita akan dapat sini? Kita akan gunakan coefficient kan? Ok. So saya kembangkan. Saya akan dapat 1 sama dengan A x kuasa 2 tolak dengan x tambah dengan b x tolak 1 tambah dengan c x kuasa 2 okey sekarang ni kita tengok kita nak dapatkan a so kita tengok pada koefisien a pada, uh, pada pada a pada a kita ada koefisien x kuasa 2 dan juga X. So kita boleh pilih salah satu sama ada kita nak koefisien x kuasa 2 ataupun koefisien x. Okey, so kat sini saya pilih dulu koefisien x square. Saya pilih koefisien x square untuk nak dapatkan a. so saya buat jana kerja sini pada sebelah kiri ni tak ada pun x, uh, x square yang ada pada a dan juga pada c. So koefisien x square pada a adalah 1 1 dengan a dapat a pada C pun 1 So A tambah C So akan dapat A sama dengan negatif C So A sama dengan negatif 1 Ok Ataupun Kita nak gunakan koefisien uh, X Kita nak gunakan koefisien X ha, uh, So kita tengok X ada pada A dan juga pada B Okey, So, saya letak sini koefisien X pada sebelah kiri adalah sifar. Okey, pada A ada negatif 1. So, negatif A. Pada B ada 1. So, tambah dengan B. So, kita akan dapat sini A sama dengan B. So, kita akan dapat B tadi negatif 1. So, A sama dengan negatif 1. So, kita akan dapat jawapan yang sama lah. Kita guna koefisien X2 ataupun koefisien X, kita akan dapat A sama dengan negatif 1. Okey. No, bila kita dah dapat sini, sekarang ni kita nak uh, integratekan dia. Saya letak sebelah sini dah eh. Okay. So, saya letakkan tanda integration dekat sini. Okay, sini 1 per x square, x tolak 1 dx. Sama dengan tadi, okay, a dia kita tahu a dia tadi negatif 1. So negatif 1 per X Ok B nya pun sama Negatif 1 per X kuasa 2 B negatif 1 kan Ok B negatif 1 Dan C Ok tambah dengan C 1 per X tolak 1 D X Ok Now kita tengok. Okay, kita nak integratkan sini. Okay, so saya pecahkan. Di sini jadi 1 per x dx. Tolak dengan. Okay, sini. X kuasa 2. So, saya buat ni atas. X kuasa negatif 2 dx. Okay, tambah dengan. 1 per x tolak 1 dx. Okay. So, 1 per x. Bila saya integratkan, saya dapat ln x. So negatif ln x tolak dengan sini x kuasa negatif 2 tambah 1 so negatif 1 per negatif 1 tambah dengan ln x tolak 1 tambah c. So kita selesaikan sini kita dapat negatif ln x tambah dengan 1 per x kuasa 2 tambah dengan Lon X tolak 1 tambah C. So, ini jawapan akhir lah. Okay. Itu saja untuk video kali ni. Semoga awak semua faham. Dan semoga boleh buat bagi topik ni lah. Boleh faham dan boleh buat latihan untuk topik ni. Okay, itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi pada video seterusnya.